Wahai Muhammad Anwar bin Ibrahim, hamba mengkahwinkan dikau dan hamba menikah akan dikau akan Nur Suraya binti Ramlan yang telah berwakil wali saudaranya akan hamba pada menikah ia dengan dikau. Mas kahwinnya RM222.22. Saya terimalah akan nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu alaikum. Allahumma ikim bisya'anati ayatana wa ahmin wa munu alimna bimina wa ni'alaka di dunia mimuni batin adama yawm al-qiyama wa hafifanna kumun allah wa rahma اللهم اتقابنا وآبائنا وإمهاتنا وإخواننا وعشيرتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا وصلى الله على سيدنا محمد مولانا دعوهم فيها سبحانك اللهم فيها السلام وآخر دعوهم Thank you.
Abang. Ah. Tengok, tengok kamera.